Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah. Oh, segala puji bagi Allah. Uh, Alhamdulillah para pemirsa Nabawi TV. Uh, saat ini kita di tengah Mukernas Rabi Ta'alawiyah musyawarah kerja nasional di Pondok Pesantren Sunia Salafiyah Pasuruan Jawa Timur. Alhamdulillah di tengah kegiatan ini kita kedatangan beberapa tamu beberapa tokoh, beberapa ulama yang hadir di tengah kita dan pada kesempatan ini hadir tamu kita yang datang dari negeri jiran Malaysia yaitu Al Habib Nail Juntahir Tahir wakil ngabit halawi yang Malaysia. Alan wasalan ya Habib. Ah, musah Alhamdulillah, khairu alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini kali pertama Habib ke Pasuruan? Naam, alhamdulillah. Kali pertama masuk ke dalam Pasuruan kamu. Alhamdulillah. Ya Habib di tengah musyawarah kerja nasional rapita alawiya ini bagaimana mungkin kesan-kesan antum kehadiran antum di sini uh, sejak hari pertama hingga saat ini di tengah rapat musyawarah kerja nasional ini ada kesan-kesan yang antum rasakan baik bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa maula wa la hawla wa la quwwata illa billah aladzim pertama sekali jazakumullahu khairan kepada pihak Nabelwi TV kepada pihak Rabita Alawiya yang bekerja sama untuk melakukan perkara-perkara yang bermanfaat untuk umat dari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah anjuran kita diundang untuk bersama-sama saya mewakili Rabitah yang Malaysia bersama dengan beberapa yang lain yang datang bersama untuk lebih kepada uh, belajar, lebih kepada melihat, uh, lebih kepada ingin mengambil manfaat daripada tokoh-tokoh uh, di sini yang sudah lebih berpengalaman yang sudah lebih lama di dalam berdakwah di dalam organisasi pertubuhan yang membawa manfaat kepada masyarakat alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala berfirman al wa taawanu ta alal birri wattaqwa wa la taawanu alal itsmi wal udwan maka bekerjalah kalian untuk melakukan perkara-perkara yang baik perkara-perkara yang diridai oleh Allah Jangan sampai kita bekerjasama untuk melakukan perkara-perkara yang mendatangkan kejahatan, yang mendatangkan kebencian. Jadi pada beberapa hari ini, alhamdulillah kita dapat pelajari bagaimana uh, para tokoh, para ulama uh, untuk dapat bersama-sama bekerjasama, baik daripada golongan ulamanya, baik daripada golongan yang bukan daripada para ulama, para pemuda dan juga para masyarakat untuk dapat bersama-sama duduk di sebuah wadah. Untuk uh, ke arah kebaikan, ke arah perkara yang uh, diinginkan oleh baginda Rasulullah SAW Itu untuk menyebarkan akhlak baginda Rasulullah SAW menyebarkan adab baginda Rasulullah, menyebarkan ajaran baginda Rasulullah SAW melalui suatu organisasi yang sangat teratur. Masya Allah. Jadi daripada awal sampai habis kita melihat bagaimana mereka bukan hanya sebatas uh, berdawah begitu sahaja, akan tetapi dengan strategi yang begitu teratur di dalam bagaimana nak menyampaikan uh, urusan kebajikan kepada masyarakat, bagaimana ingin membantu masyarakat, bagaimana membantu masyarakat dari segi menyebarkan ilmu agama, menyebarkan uh, bantuan kepada masyarakat dari segi keuangan, um, bagaimana mereka dapat uh, men, uh, menyatukan masyarakat ke arah baik dari segi uh, menjaga hubungan kekeluargaan, silaturahmi dan sebagainya. Dan ini semua adalah salah satu perkara yang sangat dianjurkan di dalam agama, apatah lagi jika dilakukan dengan uh, begitu teratur seperti mana yang telah dilakukan ini dan ini salah satu perkara yang sangat kami uh, gembira untuk dapat melihat bagaimana uh, perjuangan yang sudah lebih 100 tahun mungkin ya tetapi hal yang tahun ada 100 tahun ah. dalam bagaimana penyebaran agama, bagaimana khidmat mereka kepada ummah tetapi dengan cara dan aturan yang teratur dan sambutan juga kepada masyarakat yang begitu Uh, baik begitu positif dan alhamdulillah moga-moga insyaallah kita juga di negara Malaysia dapat melakukan yang terbaik untuk berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk apa saja yang diperlukan dari segi nah, agama dari segi ekonomi dan sebagainya dengan niat moga-moga kita semua mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya berbicara tentang dakwah ya Habib bagaimana kita seperti yang antum ungkapkan tadi kita Organisasi ini uh, untuk melakukan kerja-kerja dakwah, untuk melayani umat, melayani masyarakat. Bagaimana perkembangan dakwah sendiri di negeri Malaysia, khususnya mungkin seperti yang Antum ikuti dalam kegiatan musyawarah kerja nasional ini, banyak berbicara tentang generasi muda. Nah, kita ingin tahu bagaimana perkembangan dakwah Islamiah di Malaysia, khususnya kepada generasi mudanya. طيب alhamdulillah di Malaysia ataupun di Nusantara secara umumnya kita alhamdulillah mendapat bimbingan daripada ulama-ulama yang mempunyai akidah yang jelas akidah daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah akhlak mereka akhlak yang jelas adab mereka adab yang jelas sehingga dapat menyatukan masyarakat menyatukan umat Nabi Muhammad di dalam sebuah jalan yang mempermudahkan mereka menuju kepada jalan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana baginda Rasulullah menyebutkan dalam hadis, "Man salaka tariqan yaltamisu il 'ilman, Allah lahu tariqan ila al-jannah." Barang siapa yang mengambil jalan ilmu, Allah akan mempermudahkan jalannya menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi syurga Allah Subhanahu wa ta'ala ini jalan-jalan syurga, salah satu jalan yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah adalah jalan ilmu. Mempelajari ilmu yang bermanfaat, apatah lagi jika ilmu itu adalah ilmu yang jelas akidahnya, jelas sanatnya, jelas ajarannya. Dan kita Alhamdulillah di Nusantara ini banyak mendapat pengaruh daripada ulama-ulama daripada kota Habramud. Yang perkara ini kita tidak dapat nafikan kerana ramai daripada para ulama, baik daripada para uh, awliya uh, tis'ah, kan, para wali sungguh dan sebagainya. Dan seterusnya setelah itu daripada para tokoh-tokoh para ulama yang datang daripada Habramud dan sebagainya, yang mana mereka datang untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Mereka datang untuk uh, menyelamatkan manusia uh, agar mereka ini mendapat keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Jadi apabila kita berada di uh, negara kita di Malaysia uh, menyebarkan ajaran yang jelas, ajaran yang benar mendapat respon yang baik karena boleh jadi ini juga adalah salah satu perkara yang telah mereka dapat daripada uh, Ayah ataupun datuk-datuk mereka, orang-orang tua mereka yang terdahulu, bagaimana Islam masuk melalui jalan yang sama, jalan melalui jalan khabar namun, jalan melalui jalan yang ulama-ulama khabar maka mudah mereka menerima secara khususnya para pemuda. Seperti contoh apabila kita melakukan majlis-majlis, majlis-majlis selawat kepada baginda Rasulullah SAW, kita mengumpulkan uh, para pemuda secara khususnya di dalam sebuah wadah yang baik untuk mereka dapat... Uh, Uh, melakukan perkara yang bermanfaat. Karena kita berada di zaman orang-orang uh, jika tidak disibukkan dengan kebaikan akan disibukkan dengan kejahatan, dengan kejahatan. Dengan itu disebutkan al-faragh mafsadah, kekosongan itu akan membawa kepada kejahatan. Jadi kita mengambil peluang untuk mengumpulkan para pemuda, untuk mengumpulkan masyarakat ke arah perkara yang membawa manfaat kepada mereka. Dan itu telah alhamdulillah kita pelajari dan kita dapati daripada para ulama Uh, menghidupkan majlis-majlis ta'lim, mengajar ilmu-ilmu yang jelas, uh, tradisional punya cara dengan talaqi ilmu yang bermanfaat, kitab-kitab yang jelas yang dapat membimbing manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga kita melakukan majlis-majlis seperti majlis selawat dan sebagainya untuk lebih kepada memberikan kesedaran, peringatan kepada masyarakat agar Insya Allah yang kita harapkan, moga-moga para pemuda semakin ramai ke arah kebaikan daripada kejahatannya. Itu yang diharapkan. Semoga juga menjadi sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmah dan menjauhkan segala musibah dan belahan. Uh, izin, mungkin Anda bertanya sedikit tentang tantangan-tantangannya, ya? Oke, okay, kalau tadi bicara tentang program-program atau gagasan-gagasan dari dakwah yang sudah dijalankan, uh, upaya yang sudah uh, sedikit coba dilakukan begitu di Malaysia. Tantangan-tantangannya seperti apa, Habib yang dihadapi di sana? Um, setiap perkara yang baik pasti akan ada uh, yang tidak suka. Nah, apabila kita melakukan kebaikan, pasti akan ada orang yang yang tidak suka. Nah, karena kita memang sudah Allah Subhanahu Taala jadikan ada musuh, musuh yang datangnya daripada syaitan, syaitan al-ins, syaitan yang daripada manusia dan syaitan al-jin, nah, syaitan al-jin dan syaitan al-ins. Dan begitu juga kita mempunyai musuh iaitu nafsu kita sendiri. Jadi kadang-kadang apabila kurangnya mendapat terbiah yang benar daripada para guru menyebabkan ilmu walaupun ada pada diri kita, kita tidak dapat mempraktikkan ilmu yang benar di dalam muamalat, akhlak dan adab sehingga kadang-kadang kita dapati kita yang membawa ajaran yang benar ini mendapat kutukan mendapat ejekan daripada orang-orang lain dan sebagainya tetapi yang penting kita belajar untuk memaafkan kita belajar untuk fokus kepada perkara yang lebih penting untuk uh, me uh, membahagiakan uh, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang kita lebih fokuskan sehingga kita tidak begitu fokus kepada musuh yang memusuhi kita karena jika kita renungkan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sampainya musuh Bahkan bukan sebarang musuh. Keluarganya sendiri adalah musuhnya. Abu Lahab adalah daripada keluarganya. Abu Jahal juga termasuk daripada keluarganya. Adalah orang-orang musuh-musuh yang besar daripada kalangan keluarga baginda Rasulullah SAW sendiri. Jadi kita tidak akan terbebas daripada musuh, daripada ejekan, daripada perkara-perkara yang ingin menghalang kita melakukan kebaikan. Akan tetapi kita usaha untuk melakukan perkara-perkara dengan berjamaah. Karena ya Allah ma'al jamaah. Allah akan memberikan kekuatan apabila kita berjamaah. Para ahli sunnah wal jamaah bersatu. Seperti hari ini kita dapat hadir. Nampak bagaimana mereka dapat bersatu dalam sebuah hadah ramai-ramai yang datang daripada Malaysia, Indonesia, daripada Singapura, daripada Australia dan sebagainya. Untuk dapat bersatu mengarah ke arah kebaikan. Nah ini yang paling ditakut oleh syaitan. Syaitan itu ingin berpecah ingin tersebarnya permusuhan, kebencian. Tapi jika kita boleh bersatu untuk nak menyebarkan perkara yang baik, ini adalah perkara yang sangat dianjurkan dan insya Allah perkara-perkara kejahatan yang datang pun akan ditepis dan akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wataala. Ya Habib tadi sempat disebutkan tentang pentingnya bimbingan dari guru yang baik. Dari guru yang baik ini seperti apa? Seorang guru seperti apa yang dibutuhkan oleh masyarakat, dibutuhkan oleh umat Khususnya generasi mudanya. Uh, Alhamdulillah kita berada di zaman sekarang ini adalah merupakan zaman keruntuhan akhlak, keruntuhan adab. Um, ulama ini seperti doktor. Mereka ini adalah warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al ulama warasatun anbiya. Ulama ini adalah pewaris baginda Rasulullah sallallahu wasallam, pewaris para nabi. Dan nabi ini datang untuk merawat masyarakat membimbing masyarakat, menyelamatkan masyarakat, menyelamatkan manusia daripada kehidupan duniawinya dan kehidupan akhirahnya. Maka ulama um, perlu melihat apa yang diperlukan di setiap zaman. Zaman ini adalah zaman keruntuhan akhlak. Begitu banyak kita melihat anak-anak muda sudah tidak mempunyai akhlak kepada orang tua mereka. Tidak mempunyai adab kepada orang tua mereka ada yang berani mengangkat suara kepada orang tua mereka dan sebagainya dan ini kita dapati kalau dahulu orang-orang salihin, tarbiyah yang begitu baik mereka dapat daripada ibu bapa mereka membuatkan mereka sentiasa terjaga adab dan akhlak tetapi kita berada di zaman keruntuhan akhlak sehingga anak-anak membesar dengan uh, ajaran yang berbeza cara pemakaian yang berbeza uh, uh, um, cara percakapan tutur kata yang berbeda dan sebagainya yang Uh, uh, secara tidak langsung merosakkan uh, keamanan di sebuah kawasan, di sebuah negara. Maka, ulama yang benar adalah mereka yang lebih fokus kepada akhlak baginda Rasulullah SAW. Menyebarkan akhlak baginda Rasulullah bukan hanya dengan lidahnya yang lahir, tetapi juga dengan luaran dan lisan al-hal. Dan juga dalamannya, hati mereka yang ikhlas membuatkan akhlak yang ada pada mereka juga memberi kesan sebelum perkataan mereka. Dan ini adalah merupakan pewaris-pewarisnya para ulama salihin ini, uh, langkahnya orang-orang salihin, ulama hadramu dan sebagainya ini. Kebanyakan mereka apabila berdakwah sebelum mereka berkata sesuatu, orang-orang sudah uh, ingin mahu menjadi, uh, ingin untuk menjadi orang yang baik, ingin untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti contoh Imam Abdullah bin Hasan bin Tahir. Dan contoh Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Ini dulu tokoh di kota Hadramut yang dahulu terkenal. Sebelum mereka berdiri, baru ingin berdiri untuk berceramah, orang-orang yang hadir di majlis ini sudah menangis. Hanya dengan melihat, sudah menangis. Bagaimana kesan uh, hal mereka. Karena Al-Imam Abdullah bin Hussein bin Tahir, ulama besar, alim, menyebarkan ilmu, akhlaknya luar biasa. Dalam masa yang sama, amalannya luar biasa. Disebutkan Imam Abdullah bin Hussein bin Ta'ir setiap hari berzikir, La ilaha illallah 25 ribu kali. Ya Allah, Ya Allah 25 ribu kali. Um, selawat kepada baginda Rasulullah SAW setiap hari 25 ribu kali. Pada pagi hari, beliau akan membaca Al-Quran lebih daripada 8 juz. Di malam lebih kurang 10 juz. Istiqamah, mengajar kitab-kitab yang bermanfaat, fiqah, ulama dan sebagainya. Malam-malam dia bangun berdoa kepada Allah, Ya Allah, aku tidak punya apa-apa amanat. Aku tidak punya apa-apa amanat. Jadi kesan daripada keikhlasan yang ada pada orang-orang seperti ini memberi kesan dan impak yang sangat besar kepada masyarakat untuk membimbing mereka ke arah kebaikan. Jadi kadang kita perlu ulama yang kita melihat saja mereka sudah tergerak di hati kita ingin menjadi orang baik, ingin untuk mencintai Rasulullah, ingin untuk mengikuti jejak langkah Rasulullah. Nah, ini ulama yang kita perlu cari dan saya tutup dengan satu hadis Nabi SAW. Rasulullah menyebutkan salah satu orang yang baik ditanya kepada Rasulullah siapa? kata baginda Rasulullah SAW, Iza ruhu dhukir Allah. Tanda-tanda orang awliya, salih orang, orang yang dekat kepada Allah, lihat saja wajah mereka, langsung kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ulama yang kita perlu cari. Bukan apabila kita lihat wajahnya, kita ingat bagaimana cara untuk merendahkan orang lain, menjatuhkan orang lain. Ini bukan ulama. Ulama kita lihat saja wajahnya, kita ingat selawat kepada Rasulullah, kita ingat cinta Rasulullah, kita ingat perjuangan Rasulullah, kita ingat sunnah Nabi Muhammad SAW, kita ingat akhlak Nabi Muhammad. Nah ini ulama yang perlu kita cari. Masya Allah ya Habib. Di antara guru-guru para yang memimpin umat ini yang menjadi tolak kubur atau banyak dipandang begitu di Nusantara ini, di negeri Indonesia, di negeri Malaysia yang punya tentu punya banyak sejarah yang sama di sana. Di antaranya tentunya adalah para sadah halawiyah. mungkin bagaimana kesan atau peranan uh, Sada Alawiyin di Malaysia itu sendiri Alhamdulillah Kalau di Malaysia Sebenarnya secara umum Para Sada Para uh, uh, yang berasal daripada Kota Habramu, daripada berketurunan Daripada Imam uh, al muhajirullah Allah Ibn Isa Uh, yang tersebar sampai ke Malaysia, ke Indonesia, kepada Thailand, ke Vietnam, ke Cambodia, ke Nusantara ini, ke Singapura dan sebagainya, mereka semua kebanyakannya uh, datang daripada jauh, bukan sebatas ingin untuk rehlah, bukan untuk uh, menjadi turis, tapi kebanyakan mereka yang datang ke negara-negara yang jauh, seumpama kita sekarang ini adalah untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dari itu kita tidak nafikan jika kita kaji sejarah kita akan dapati sejarah menunjukkan bahawa di Indonesia ini dan kebanyakannya kebanyakan yang pergerakan dakwah dan sebagainya Kebanyakan daripada ulama hadramun dan sebagainya ini kerana mereka yang datang daripada jauh hatta di negara kita di Malaysia datang daripada jauh di dalam keadaan mereka mengambil wasilah. wasilah mereka, perantara mereka adalah kadang mereka berniaga. Ya, bahkan berniaga tetapi bukan hanya sebatas nak mencari untungan dunia. Tetapi untuk nak mencari untungan akhirah daripada dunia. Ha? Kita tidak perlu pergi jauh. Kadang saya teringat guru saya, Al-Habib Ammar bin Hafiz pernah ceritakan, Al-Habib Ahmad Mashul Tahan Haddad. Baru saja meninggal guru kepada beliau. Yang beliau pernah berdakwah di negara Afrika. berdakwah jual, entah kopi, gula dan sebagainya kepada masyarakat yang bukan Islam. Datang orang beli kopi, diberi, diberikan hadiah gula. Datang orang belikan ini, diberikan hadiah ini. Akhlak Rasulullah dilihat oleh orang yang bukan Muslim. Sehingga mereka berkata, tak tidak takut, rugi kah? Ini kan kamu berniaga, tidak takut. Katanya ini, ini, ajaran agama. Ini ajaran Rasulullah SAW, adab, akhlak dan sebagainya. Sehingga mereka tertarik dengan agama Islam. Kalau begitu kami mahu masuk Islam. Dan Habib Muhammad Masyurullah Al-Hadar ini begitu pandai sehingga dia bawa, bawa datang anak-anak kalian, anak tarbiyah ditarbiahkan oleh Al Habib Ahmad Mashur membesar anak-anak mereka menjadi ulama ayah orang tua mereka masuk Islam anak-anaknya membesar sehingga disebutkan uh, lebih daripada seratus ribu orang masuk Islam di bawah tangan seratus ribu orang wasilah perantaranya bisnes perniagaan uh, jadi jangan kita salah. Kadang-kadang di negara Malaysia juga ada ramai daripada ulama yang datang yang mereka ini berniaga. Tetapi di dalam perniagaan mereka adanya akhlak baginda Rasulullah SAW. Dan itu banyak terjadi. Uh, Uh, di di negara Malaysia ada ulama-ulama seperti Al Habib Hasan bin Ahmad Al Abbas uh, terkenal dahulu seorang alim saleh dalam masa yang sama adalah orang yang berniaga yang banyak membantu masyarakat uh, uh, di negeri Pahang di Malaysia kita di negeri Pahang di negeri Johor sama sehingga rapat dengan sultan di sana sultan Johor sultan Pahang uh, dan begitu juga ramai para-para ulama yang lain jadi di Malaysia ini ada alhamdulillah ada beberapa yang Uh, memberi sumbangan dan jasa kepada negara. Uh, dan ini bertepatan dengan hadis Baginda Rasulullah, khairun nas anfa'uhum Sebaik-baik manusia yang dapat memberikan manfaat kepada manusia. Maka okay, alhamdulillah mereka datang di Malaysia ada yang um, melalui ilmunya, ada yang melalui uh, perniagaannya, ada yang melalui um, kesalehannya dan sebagainya dan ini semua dapat menyumbang kepada negara. Karena kita tidak perlu kita tak perlu pergi jauh seperti contoh Al Habib Ali bin Jaafar Al-Hindrus baru saja beberapa tahun yang lalu meninggal banyak ada orang-orang Malaysia yang kenal beliau ini berasal di, daripada Batu Pahat di Johor Mastur orangnya tidak mahu dikenal orang tetapi perlu kita tahu bahawa kesan kepada orang lain ini tidak semestinya kadang luaran berinteraksi dengan ramai manusia orang yang saleh Imam Abdullah bin Ali al berkata orang yang saleh itu menjadi sebab 100 daripada jirannya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada musibah daripada bala dan sebagainya jadi kadang-kadang apabila ada orang saleh di kawasan kita di negeri kita itu sudah suatu jasa dan sumbangan yang besar kepada negara untuk membawa keamanan sebelum kita fikir keamanan secara luaran orang saleh adalah membawa keamanan kepada negara Maka kerana di Malaysia mungkin tidak begitu ramai seperti di Indonesia daripada para ulama dan sebagainya. Akan tetapi mungkin ada banyak tetapi mungkin kita tidak mengetahui. Mastur, tersembunyi dan sebagainya. Begitu ramai. Nah, kalau kita kaji balik semula, ramai daripada tokoh-tokoh para alawiyin, para sahadah yang datang. Yang menyebarkan dakwah baik daripada segi luaran, baik daripada segi lisan dan hal dan sebagainya. Alhamdulillah semua itu membawa manfaat dan membawa keberkatan kepada kepada umat. InsyaAllah. Ya nah. Habib. Uh, terakhir mungkin ya. sebagai mungkin ada pesan-pesan dari Hab dari untuk lebih Ta'alawiya untuk sad Sada secara umum atau bahkan kepada umat tidak hanya untuk mereka yang di Indonesia, Malaysia bahkan untuk seluruh negeri-negeri di Nusantara bahkan seluruh umat di dunia ada pesan apa yang ingin disampaikan? Alhamdulillah, Saya mengingatkan kepada diri saya dahulu untuk kita bersama dan kepada setiap yang penonton baik daripada para saada baik daripada yang bukan saada untuk bersama-sama kita melakukan yang terbaik di dalam mencari keberkatan Allah Subhanahu Wataala. Setiap manusia itu ada kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wataala. Seperti contoh sekarang antum di dalam bidang media ini masing-masing. Ada kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah. Ada kepakaran-kepakaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada minat dan keinginan yang ada di, di jiwa masing-masing di hati masing-masing. Uh, jika hati kita, niat kita untuk mencari kelembaan Allah, kita akan dapat menggunakan segala pemberian yang diberikan oleh Allah itu ke arah mencari kelembaan Allah. Baik melalui media dengan medianya mencari kelembaan Allah. Social media, hatta kalau kita faham, kita guna untuk mencari keridauan Allah akan membawa manfaat. Daripada uh, perniagaan, boleh menyalurkan ke arah keridauan Allah SWT. Yang ada mungkin madrasah, yang ada sekolah, boleh mencari keridauan Allah melalui situ. Uh, yang penting, kita usaha um, untuk berada dekat dengan para ulama, uh, Kerana um, kita tidak akan dapat menjadi baik kecuali apabila kita duduk dengan orang yang baik. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an Al Karim ya ayyuhallazina amanu wa hayya orang yang beriman ittaqullah wa kunu ma'as-sadiqin ya ayyuhallazina taqullahu wa hayya orang yang beriman bertakwa kamu kepada Allah terus nak mau menjadi orang yang saleh bagaimana wa kunu ma'as duduk bersama orang-orang yang jujur karena kejujuran ini tidak bisa ditimba tidak bisa diperolehi melalui buku tidak bisa diperolehi saat duduk sendirian langsung jadi orang ikhlas langsung jadi orang jujur tidak bisa tidak boleh akan dapat daripada mana? Apabila kita duduk dengan orang-orang yang jujur. Kita duduk dengan orang-orang yang ikhlas. Hatta kalau kita duduk dengan ahli peniaga yang ikhlas pun akan mengalir keikhlasannya. Dan segala sifat-sifat yang murni ini bersumber daripada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta daripada para peniaga, hatta daripada orang-orang biasa, pasti mungkin mereka ataupun ayah mereka ataupun datuk mereka pernah duduk dengan ulama yang bersambung sanad kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan itu kita perlu di zaman ini kembali untuk duduk bersama para ulama yang benar. Walaupun dengan kesibukan kita, pekerjaan dan sebagainya, agar niat kita itu berada di jalan yang benar. Sehingga kita dapat menggunakan dunia yang Allah berikan ke arah jalan yang benar. Mereka inilah yang akan memberikan kita terbiah. Hati kita agar terus istiqamah, ikhlas kepada Allah. Istiqamah, jujur kepada Allah. Karena syaitan tidak tidur. Syaitan mencari waktu untuk agar kita memikirkan tentang perkara-perkara yang tidak diridai oleh Allah. Merusakkan keikhlasan kita, membuatkan kita tidak bersyukur kepada Allah, membuatkan kita menjadi orang munafik wal nah, a'udzu maka dengan itu usaha untuk duduk dengan para ulama, ikatkan diri dengan para ulama, cinta para ulama yang benar agar insyaallah menjadi perantara untuk kita dapat mencintai dan mengikuti jejak langkah Rasulullah SAW. alaihi wasallam. Kita harap moga-moga segala perjuangan, segala usaha Orang yang ingin menjadi orang yang saleh, orang yang ingin untuk memberikan manfaat kepada ummah ini menjadi sebab insyaallah dapat berhimpun ataupun berkumpul dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat insyaallah itu keinginan kita semua insyaallah amin. amin ya rabbal alamin amin Alhamdulillah, jazakallah khair ya hadirin. Terima kasih atas waktu anda di sini. Ingin rasanya berpanjang lebih panjang, tapi waktu yang membatasi. Demikian pembahasan apa wajib semua. Mudah-mudahan kita mendapatkan manfaat dari perbincangan ini sampai bertemu dalam program selanjutnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh